Oi, company jam tangan cari aku tak habis-habis. Hari ni aku nak review tentang jam tangan Basit ini. So ini dia agak premium tetapi murah lah. Uish, berat. Dia punya feeling agak berat. Okay, first impression bagi aku, memang kualiti lah. Nak terpaling kualiti dia tak adalah. Tetapi macam mana pun, yang ini korang pakai keluar, korang tak perlu malu-malu. Sebab dia bukan jenis Rolex, Aulimas, Piguet, Richard Mille, semua tak ada. Richard Mille itu design semua tak ada. Ini dia macam Casio, tapi dia kasit. So ini kelima-lima button semua dia function tau. Tekan sini untuk lampu. Hui, cantik. Oh, sini adjust button lah, mode button lah, switch button lah. Sini boleh adjust dia punya jam loh. Korang tarik keluar, lepas tu adjust dia punya jam. Nampak tak? Adjust dia punya jam ini macam. Belakang ni pun premium ini macam. Ini betul-betul korang boleh tahan lama punya pakai. So dia punya strap pun sangat cantik tau. Yang penting harganya offer 79% sekarang ini cuma RM38 lebih sahaja. So masa korang pakai dia sangat sesuai untuk unisex lah. Memang cantik, menarik, tertarik. Kau memang dah bom kalau pakai jam tangan ini. Dia besar tau, dia nampak besar. So jauh-jauh tengok korang tak akan tahu dia namanya Basit. Tapi Basit tu okey juga. Janji dia tak basi. Oh, dalam sini ada bunyi. So setting-setting tu korang boleh setting sendiri. Dalam sini kan lampunya cantik, ada digital lagi. Korang boleh set di antara 12 jam ataupun 24 jam. Date semua korang boleh set sendiri. Timekeeper, stopwatch semua ada, tak perlu risau. Dan dia shockproof. Dia tak akan rosak lah. Kalau korang jatuh, dia memang shockproof. So dekat sini korang boleh nampak lah dia punya date kan. Dekat sini, atas sini time, stopwatch. Dan bawah sini dia Sunday, Monday, Tuesday, Saturday. Macam ni dekat bawah sini. So selain itu jam tangan ini dia kalis air tau. 50 meter korang boleh masuk. Waterproof. So dia selain hitam kan, dia ada 7 jenis warna korang boleh pilih tau. Warna biru, warna emas, navy green. Yang aku punya warna hitam lah. Dia punya arrow ni malam pun glow in the dark. So geng, jangan lupa aku letak dekat beg kuning sekarang jam tangan Basit ini.